second Claudius, Claudius second, no, Claudius, but Buddha Kiara, no, I mean, del Claudius second, Buddha Kiara, so Nina, la, Romne, no, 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 Romme, so sold up in Nina, Awada, Ni Buddha, do so da, no, do, Bwa, Baula, adapt up Shapola, no, do, Penny Chagdoni, no, Awada, Tibala, Thupo, Thipola, or the Poma, the Penny, Awak kuat ada aja apa aduh tu, tipu tipu la orang la marah la, tak boleh sepol ada pun ni ba. Aku ni awak dah ciri dah dah tu dah so la, buat pelajar ada siapa, no, buat ni pelajar ba, no, no, baru ba orang single la, no, buat bukan dah sah ada pun ni. Peni cakap tu ni, the last time ni mula dah preach dia, no, baru dah tu dia, dia dah preach mula dah lewat, baru dah tu dia sekolah la, awak dah tak boleh baca nak padu dia, no. Do awak dah ni, mi awak dah, pada kalau tinggal tu keluar dah lah, tinggal sosu dah kita keluar, tapi macam ni, ber sosu utara le, buat pelat dah ni kau iman, dah top puni mana mi dah kalah awi lah, kau ni awak kuat dah tu dah sor kah dia tu balat dah le sosu lah kau ni, awak sejuk dulu lah, no, sejuk dulu sih ni, buat tak salah elok tak, tidak pa, no, jadi dah tidak pa elok tak ni, elok pelat ni awak pelat ni kau, awak pelat awak dah, no, pelat awak dah blue ni, no. Dalam lagi tak hutinya, dua batinya ada lalu, Palestine, pelawa ada buat asal tidak apa, no, aku ni, aku dah mak mada tu rata lah, no, bimbing oleh Claudius ada lalu ni, lalu ni aku dah ni pada penuh lalu, hubu, no, pada, dia ada lalu, pada masih orang mana, pasal tu, aku dah ulu hubu ni, no, aku dah ni. Mas, bawa kripto itu pun ada orang pencuri orang bola suka nak saya itu pun ada bapa awam ada, nampak ada keliru mula. Nak mahu mana kripto itu kan orang sekolah dah aku ni awam macam tu dah aku sekolah. No, aku ni awal dah ni, aku lupa pula. Awal dah, eh bawa dah, hoko apa muka tu kan, no, awal dah terkeliru, awal dah siapa dah dapat kau boleh mana, no. Dah masih ada banyak mana, begitu. Awak dah kui, awak dah lihat soal, hodoh, hoko apa muda ni? Oh, mana? Lucky dia ni gula from you the letters, na. Awak dah ni, doa awak dah ni. Lucky betul lah. Tapi pada masih mana? Aku ni ada ketur pot blog, kerana kita baru, bawa dulu mahu sahaja ni, na. Awak dah kerana kita pula, awak dah sih, awak dah layu lah, bawa sikit, na. Lah awak dah mada lah. Malah lepas subuh, awak dah bakal awak thoda awak dah lalu bapa tadi panie, no, dan masa bapa la, kripto la pada malam atau tadi panie susah kalau, dor kali bapa, bapa la rasa kalau tak eh, no la, bermu pola gaya fokus sekalau, no, awak dah tui loga di dalam macam la rasa sekalau, ha, no, aku ni di lama usah ni awak bapa no, dah mandi awen ini lah, no, aku ni boleh dah naya tadi panie lebih mewah dah. Pasuk ina kita boleh terpa, no, rosak dah di do, ina sana ye tanah, awak tu ni, no, ye rai kau ina susu kau dah buat terpa, no, usik kau ni lah, no, hey, you have sedut terasa bersihku, jadi nui ni dah ada le, agi di, you ayah aku boh, dia hello kuya pokwa, oke, dah aku, do di tu kaya pasuk ina kita orang dalam ni, atau dah aku lagi do, ini batamu atau ayu lah. Agi di demi bayu amu lapuk asu aku ini tu agi sinyal aku buka, mili tu aku buka pada ubika gila Allah. Agi di iu eh aku buat dua hilang gua buka orang aku, di tu gaya pola suki nak orang lalani atau dah orang kita, kini baca muat tuyo lah, mili papa support sinyal siko. Agi di demi bayu amu lapuk asu aku ini tu agi sinyal aku buka, mili tu aku buka pada ubika gila Allah. Bola suki nak ione, bata sinyal bah. Mimi bola suki dina ione, bata sinyal kegini lo. Agi di dina bayu apa kuat lah ko, ami balon. Awak dah iye, bagai cipala.
tipa na saiwa no sai shukri ni na to you know ni do in do ni mata tu kita kuda tu mita mu do ni na yero le do hesi ko tu do ni da tu kita kuda tu mita mu ta el kai se ko no bam no hole ka saiwa ni e bo da bo ko bo ko ga ni lo no tu mi te e te bo la su kina ki o mi rin pa no bo la su te na o ba ti pa se ko e o e we da no bam no hole bo da ho ko bo de pa lu ti lo to ni no ka saiwa ti lo da Wagenyo putri pa no wagenyo mona isa dalo lo soba soni kasa e ora puliko ade lo koblo blote gula tade ba koblo modu pa dono isa dat do na wada kasa wa gulu ba khone no gati lo dara kasa ya le me to ko me ko ti la ba khone kasa ya hu du ora wada kle no kle de bo le bo du da isu ko ti le bo ti ba la ki ta do le me to ko me ni lo no pa me kwa kasa ya ne me me he ma wa ti no me Hello, look at that on the two plague of Hokobuti, Vasadana Gido, no, I would any demavadiniva, no, who took lay, or that solotha, no. Deep were Hokopo Naya, the way solotha lip gla, no, or any no. Hello, that poqua, cause I should creep, no. You are sick along, cause I should creep, no, I'm no hole. Did all, cause I'm a good hello, little Hokokle. Lot of that. Look at that little walk over that two bad at the one. No, but what's a made at the wall? No, but some mix I know. No, did I could do two plate like a waller, daddy babble. No, at that air kind do it, I don't know. I wouldn't so see to a hill of a quartet ago. No, while I suck in a gear to Galalani, a third hug or a dog, never down more to you know. Little mutiny, pokey over kid or lemukota on it, or with a head or hoot the auto with a glen or head or. Or what up to me that red or head or do thing yapa, piawa, tala a math, tala with that. Edo will a bakopo do ni matter panic, piawa killer, no. Do I get out, clear out, get out, clear the bowl of glass, so I caught him in Yanilo, no. Bam Nule, but I'll move bookless, sir, Maragui, tell her something like it. Bumagda by that law, no. Bookless a little better do lum cobamu, no. Better get her. Better get do not chill along, so I was a bugless silly, but that good as hat, no. But that did that bat, but that go back good day, but that to that dog bugless and any, but lay cobble the diva, no. Mean me looks like she creak, get out dole bug of any blit diva, no. Pay whatever the team has got, you has a little see who, no, whatever. You has a little see who a serpent, you has a little see Louis a serpent who. Yusu siba o yeda yi mi glero da mi da do do da mulo mi mi ba ya do ba he ba su ba o no da ga ba tu mi ti nya ya do ti nya yi ba se ko lo do tu su nya ti nya o do tu chi o lo no ke sa shu kre de wa da ke wa da glero bo no la bo ke tu su ba o ni lo no ko ne wa da glero u ga do no bo ba be mi bo ke ke chi lo da do sa ya o ne no bo ke ke o ba la a ko chi me nya ko ne glero ba no bo ti wi do The miller bur long maban up, but the widow bur sat the morning, get all get out of a side one alone. A honey. But I don't love that the moon could get over of a side one, but I don't love that the moon could do so little about a honey, glit head, wooler, gazaiwa. That it went do honey, no, with a hill of a quartet lawler, but goodbye soon now in alone. A honey, glad boy, no, but all that bugaba mandil, no, say I don't love the book do law alone. Bukul tu lor, abu banda lor, abu banda lek saya syukri, me warga lek saya wasu pa, oh saya wasu dah mutu yo, saya wasu saya oni lor, no, pada lupa mana no, me ba, dah sultan dah kalau no, demi lepas mana ni, kau me buat dua lom kubam ni, pada me ba no, buat dua lom kubam ni, pada mana ni, pada pada ni, buat dua di ba, kau pula, pada me dah bahu kubu, no, buat kecil lah tanah yang awak ni. Tetapi aku ni lah, no. Kau boleh benar saya syukur dah ati saya boleh tiba tu sinyal lo, no. Pelawat dah deba, dah terutama pelawat kau boleh dah duduk di sana, no. Bukan lagi boleh sorang, no. Bukan lagi you are poor, no. Bukan tiba lah tadi saya ati kau boleh benar saya syukur, no. Kami boleh dah leher tu di dalam dah deba, aku ni lah, no. Aku ni, no. Enak hari pagi. Dapat aku sel mula dah lalu, dan ia di mewah sendiri tu. Pada papa no orang mewah dah tak kui awe, muni dan dia tu ni, no. Tak
Tae do good tell her, but about the other pony me, Daka Sayota any long, Sayota any, but Trotter or Tahuraga never, no. Gasayota any the quarrel, I look for a yawaho, Boragai, a duda hilaho, Boragai, a wera, a yapria, dumaho, Boragai, a canaita, thura thoho, no. The quarrel at the never, Gasaya, a one, go, and they did the tholo, no. The quarrel, but me, while I agree, a what tholo, so she know me. Ora e war hotel ona be mi wa hoku po mi bola tulo ka be mi wa ta de ba po be de kru ta e la ni mi so mu ro wa ni no ba sa da awe ni e war hotel ta e to you da mo ba ta mi ta po to bo bo yu kholo a ko ni ta le po ba ma ni ta le po ba e se ni mi da ba tulo ta e la mi wa da glad bo la po na la mi sa shu kru ni mi ta ko ki sa da bo tulo ta e na no we do po ko tulo ta ko ki lo na Ora, ini atau pembuka lebih dah umum mengesahkan ini lebih ibu kopu lebih dah kopu lebih waduh kopu tak eh no no mesti dah lari dulu malah no aku ni demi elok salah kesayu tak eh ni mesti unconditional love no demi dah la awe dah adosi demi kuat tak kuaran no demi malah saya tak eh ni tak eh lah terlalu lokan no demi malah no Pada naya, lama sahaja ni berjiwa tak kira tak amat. Lepas buat dua buih buku pun, no. Kau bela tak eh tak kui terdepan. Oh dah dua seku ni, no. Hi buku pun terdepan, no. Mana doa, cila kata lalu laka, no. Kau bela awe mari ni kuni, no. Ia orang keba, no. Kau bela awe jenis jenis kuni, jenis kuni kira kita lama lupa di dalam terdepan lama basah, no. Kuni, dalam itu hilir balas, no. Tada Tak tiri dari pada Allah masa nak kira di bumi bila asuh kita kira tu, no bila awalnya tinggal lagi saya tak ego tu, bagai hisau tak ego saya, bagai esko pun pun buah mili, pun mami, pun pom mili di dalam tak ego di dalam saya hibu tu, no betul tu kalau ada lalu laga do, do ego di ni dek, no betul tu kalau ada ma Buat dini dok, elok masa dini tu, nampi mima dini tu, demi la tamu ubah mana, kuni, bukak elok dah, tak elok saya, tak elok hebat, bukak elok pun dok, mama buat bukak elok, la tak elok hebat, elok tau belue, no, tak elok kuat mera ba, no, tak elok dus her ubah, no, probably, no, pola buku buku, no, bukak elok kok tak elok, udah dus her ba, udah tak elok kuat amat ba. No, bumi mandi ni ni, berhibur kamu suka kemudah, do ber tak apa waktu suka kemudah ni lah, no, berciba lah, wala tak tarar wala kelabulah, no, so ramu masa ni, bahkan tak ed medal arido mana aku ni, per tu yohas tu lulus pun ada, wala dulu, no, tu yohas tu lulus sebab nuiho. Wala ta e othia mob e lu kilo ba sad ki agidi ta e ta kui hele yua do ki ye wala e we de gala la ni o ple le yua do tinya yua lo wala ta e ba ni te tinya ba yua ba agidi yua me ta e ta kui lo yua ata e ta kui o pla we lu bu ko la ta e yua mo lo po kwa nga kho su ko ku kle di to bu ko mu lo khu lo la ta e me ta e ta kui le be e yua de me ba Mila awak dah ebuah, do mula pukul ada, mampu beli berada balo, jelas seperti si, awak ini ada tak e, no, wala e dah ni, no, mila wala hello saya, no, di kalau tak pun mila apa tu, tak e terpah pukul e di lain, no, pukul cipta lah, no, itu ada desi demu elok mana sih kira, no, demi dah lera pula, pasal do, baca hupak kira kira sesi mili. Kudinya arah ke kesaya keluarga, nak ada minta dolar deh buat, maka tak ada kui minta duit ni lah. Kuni pemilih aku pun berlalu buat apa, lalu lokal. Kuni berbahaya lagi balap sana. Mana, itu milih lagi buat kui heavy bateri ni mana. Ya sekarang malu ni kita kesaya keluarga buat ni lah. Do, mana dia malu tu, kalau dia kau nak sekarang dapat buat apa, kuni milih lagi tu gara tu kini ah, milih lagi baru tu kepati kui, milih tablet tu mana. Mau ya suwe itu kan eh.